dari the majelis dan wasi. Merasmikan Hari Apresiasi Bakat dan Persembahan tahun 2022. Sekian, terima kasih. Rock, rock, apa?
Fira. Actually saya tahu tadi kan ni recommended by friend lah. Sangat berpuas hati dengan perkembangan dia, and then dia punya social dia pun, dia punya komunikasi dengan kawan-kawan dia. Memang alhamdulillah lah, saya sangat berpuas hati dengan program yang telah kata dijalankan oleh pihak Tadika lah, mengajak okay, parent di luar sana untuk letakkan anak tuan-puan. InsyaAllah perkembangan dia memang sangat positif, dan tuan-puan memang akan puas hati lah dengan perkembangan anak tuan-puan di akhir persekolahan di Tadika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fatin Nadia, majlis saya ibu kepada Muhammad Nasif Takim. Dia di TGB, alhamdulillah nampak perubahan yang sangat baik, sangat bagus dari segi bacaan bahasa Melayu, bahasa Inggeris, Jawi, dari segi hafazan ayat-ayat suci Al-Quran. Kini nampak perubahan, alhamdulillah. Terima kasih TGB kerana telah mendidik anak saya, telah mendidik Nazim. Semoga Nazim menjadi insan yang mampu memberi sesuatu yang sangat berguna kepada negara kita, kepada semualah. Okey, bye-bye. Okay, Nazim bin Ahmad, dari sisi saya, Nur Husni Tabi Zahmat, ibu bapa kepada Muhammad Nur Amir Menuddin. Kami ingin mengucapkan terima kasih kepada pengurusan, kepada guru-guru di TGB atas jasa dan ilmu yang telah dicurahkan kepada anak kami. Setiap perkembangan dia sangat-sangat positif, daripada segi bacaan, daripada segi pemahaman, daripada segi pertuturan, daripada segi pendekatan kepada orang lain. Dan kami sangat-sangat bersyukur dan berterima kasih sekali lagi. Dia lebih berdikari. Betul, sangat-sangat berdikari. Itu sahaja daripada kami. Terima kasih banyak kepada guru-guru di TGB. Assalamualaikum. Ya, pada Eskada. Masa tu dia ada problem speech delay berapa bulan dekat TGB. So saya nampak dia punya perkembangan lah. Daripada speech delay tu dia dah okey. Dan teacher-teacher dia boleh develop skill dekat student-student. Kita pun sebagai apa dah tak risau, sebab anak-anak dah boleh membaca. Daripada kita 4, 5, 6 daripada tak boleh membaca sampai boleh membaca. So bila masa darjah 1 kita tak risau dia boleh membaca. Terima kasih TGB. Terima kasih TGB. Jom join TGB. InsyaAllah puas hati. Mai, jangan tak mai. Makanan dekat TGB memang balul. TGB best. TGB awesome. Kami dari Tadika Jenis Misari mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua ibu bapa yang terlibat. Terima kasih semua. Bye. Thank you.